Kementerian Tenaga dan Sumber Asli KETSA komited melaksanakan projek perluasan sistem e-tanah secara kerjasama awam swasta. Menterinya Datuk Seri Dr. Shamsul Anwar Nasarah berkata ia dijayakan bersama beberapa agensi kerajaan lain. Ia membabitkan pelibatan Jabatan Kota Pengarah Tanah dan Galian serta unit kerjasama awam swasta MAMPU, Jabatan Peguam Negara dan Kementerian Kewangan. Selain itu, KETSA juga melaksanakan program Malaysian Electricity to Attract Renewable Energy Investment Mentari dan program Net Energy Metering 3.0. Kerajaan melalui Suruhanjaya Tenaga telah meluluskan sebanyak 30 projek pembangunan loji jana kuasa solar dengan kapasiti keseluruhan sebanyak 823 MW. Ia dilaksana di bawah program LLS Ed Mentari yang berupaya menjana pelaburan sebanyak RM3.3 bilion dan mewujudkan sebanyak 9,900 peluang pekerjaan. Manakala pelaksanaan program Net Energy Metering 3.0 NEM 3.0 akan membolehkan para pengguna menikmati pengurangan bil elektrik melalui pemasangan sistem solar PV di bumbung premis masing-masing. Beliau berucap demikian ketika Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2020 di Putrajaya.